Three, two, one. Go! Fast left, 150. Over crest, into medium right, caution, medium right. Keep left, 50. Caution, over crest. Jump and K left. Flat right, 100. Flat left, 150. Keep middle and over crest, easy left. Flat left. Flat right, 100. Flat left, 100. Easy right, 100. Fast right, 100. Fast left. Over crest and flat right, 70. Flat left, caution, jump, fast right, over crest. Fast left, long, over crest. Flat right, 100. Fast left, 200. Fast right, 100. Fast left, over crest, 150. Medium left, 100. Fast left, 150. Flat right, 100. Caution. Medium left, 70. Caution, caution. K right, long. Hairpin left, 100. Medium right, 70. Flat right, 150. Medium right, 200. Flat left, 100. Fast right, 100. Fast left, 100. Medium right, 100. Caution and K left into.